Jangan lupa saksikan Makan Angin di Sabah lagi. Kali ni di kawasan pulau. Kerana kita nak cari makanan-makanan eksotik laut. Duduk lagi. Check this out. Jangan kita makan mana? Saya dah rasa galak laut. Saya dah rasa pantunan. Nampak. Nanti check. Ini benda ni lah. Dan makan mentah. Pada 26 Ogos ini, 8:30 malam, Jumaat, 9 pagi.